Okay guys, we are now at Lim Chu Kang Road. Okay, it's the old Choa Chu Kang Road. I'm with my team here. We are going for a paranormal activity. It's a surprise thingy. Together with my team. Here they are. Yep. Here with the support, Charlie and Alpha. Okay, I'm Bravo One. We are from Seram Gila Productions. And we are here at the last minute. So we want to entertain you guys. But before that, before we reach our destination, we'll set up everything. Then we'll go live on TikTok. And this thing will be also in to be upload in YouTube, our channel, Seram Gila Productions. So I hope you guys, you know, can enjoy and be entertained lah. So just give us your support for the paranormal activity for tonight together with my team, and wish us good luck. Alright, okay, see you guys soon. Hi guys, welcome to our channel Seram Gila Production. We are now at this old Choa Chu Kang Road. It's so considered also the Lim Chu Kang Road lah. We are now on the stretch of the road here, so we are going to do live here to get some footage of paranormal activity. Hopefully we can get one or two or maybe more. So yeah, stay tuned with us. And for the Muslim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kepada channel kami. Kita nak pergi buat paranormal activity dekat Lim Chu Kang Road. Okay, tapi kawasan daerah depan semua kubur lah. Kita semua daerah dalam sekarang. So kita sekarang nak gerak. Hope you guys enjoy the footage lah. Okay, jom ikut aku. Waalaikumsalam. Mana? Okay. Okay guys, we are now at the Lim Chu Kang Road here. This one whole stretch. Okay, we are going to make a move for some paranormal activity. Hopefully we can get one or two footage. Okay guys, one straight row. Okay. Yeah. We're going slowly to the front. Just now we went inside, but then the entrance was closed, so we need to walk along this step of what we call a road to get some footage. There will be some heavy vehicles now, but then it's not time. Just doakan kami. Okay, for us, one straight door, guys. Eh, cakap apa? Okay, welcome to our paranormal life. Today we are the west area. I mean west side lah. Thank you for the gift. Sebab kat dalam saja. Banyak kuping street saja. Bapak cepat tu 1.1k. Tap-tap lah. Kau berkilan ni tap-tap. Ui, bagus juga tangan aku straight. Cali tu. Jalan dekat-dekat, please. Aku baru nak zoom kat muka dia. Ambil telefon aku. Kat belakang. Jeep paling kecil.
mesti balik. Ya amat seragi. Terkejut, oi. Santai. Dalam sikit. Sayang, tim Abi Paranormal Terenggila ni dah start live. Waalaikumsalam. Ya amat seragi. Dekat mana? Dekat okay, west side of Singapore. West side of Singapore, huh? Yeah. We are doing paranormal okay. Today. Thank you for the gift. Welcome. Aku pegang tak ada gift langsung. Oh. Korang tap-tap screen je, guys. Thank you for the gift. Kau kat mana? Kau kat camp kan? Macam nak ajak? Thank you for the roti canai. Can you all properly be... Thank you for the gift. Thank you for the nasi lemak gift. Tak macam jaga budak kecil memang. Keep to the left. Left. Lagi dalam. Share the live, guys. Hello. What paranormal. Assalamualaikum ya Rizalul Ghaib. Assalamualaikum ya Rizalul Ghaib. Bismillahirrahmanirrahim. Wassamawati wal ard. Allahumma alaikal basyur. Ya khodama jasad sir zat sifat wujud ya maksarajin. Assalamualaikum ya Rizalul Ghaib. Assalamualaikum ya Rizalul Ghaib. Assalamualaikum ya Rizalul Ghaib. Bismillahirrahmanirrahim. Wassamawati wal ard. Allahumma alaika basyur. Ya khodama jasad sir zat sifat wujud ya bangsa jin. Masih lag ke, guys? Assalamualaikum ya Rizalul Ghaib. Assalamualaikum ya Rizalul Ghaib. Assalamualaikum ya Rizalul Ghaib. Bismillahirrahmanirrahim. Wassamawati wal ard. Allahumma alaikal basyur. Ya khodama jasad sir zat sifat wujud ya bangsa jin. Hadir. Okay. Sedawa pula. Muka tengok depan, please.
Okay. Tengoklah apa ni budak buat. Hati-hati anjing sana ganas. Oi, tak mau whistle lah. Bukan aku kan? Tak ada ni, tengok whistle. Girlfriend kau dah lama? Ha? Girlfriend kau tadi masuk lah. Dia nampak kau je, terus keluar. Adik masuk, lagi baik dia tak payah masuk. Apa? Dia kata sini apa? Hati-hati anjing, anjing sana ganas. Anjing? Ha. InsyaAllah. InsyaAllah tak ada apa-apalah. Assalamun ala nuhin fil alamin. Salamun ala nuhin fil alamin. Salamun ala nuhin fil alamin. Ada kereta belakang. Masuk dalam. Masuk, masuk. Abang Ayu. Dalam, dalam, dalam. Ah, kacau. Di atas pavement eh. Okay, bos. Okay, guys, we're back. We're still walking. Nampak tak? Aku blue. The next one, actually. Here we are. Kau berang ke? Bukan. Jangan jatuh. Jangan jatuh eh. Saya busy jalan saja. Ah, ni bagus ni, berat ni. Ya. Ni bagus ni. Ni mesti kaki orang kecil je. Cik masuk ni. Okey. Okey. Okey eh. Thank you for the rose. Ah, dah nampak dah. Tinggal ubah nanti papa kasih benda baru. Okey. Thank you for the nasi lemak. Nasi lemak give ma. Saya dalam perjalanan. You want to use this one? Huh? Apa tu? You want to use the other one? Something. It's a stand. Nah, it's a stand. A stand pula, stand. Wah. What is that sound? Shhh. Ada ke apa? Screenshot. Sedem sikit. Diorang kata lag rabak. Lagging kan? Uh-huh. Reception is down here, is not that good lah. Sorry. Tak nampak. Blue eh? Blue kan? Haa, blue. Kalau ada connection, dia ada. Haa, ni ada. Tapi bad lah. Sini siapa? Lagi ngerabak ke? Tak, tadi dalam je. Dalam tak ada connection lah. Tak ada. Sebab sini dia ada tulis apa? Hijau. Ada connection. Kalau dia tak ada, jom warna merah. Itu kenapa tu? Tak ada habis. Tak ada nak bosing. Itulah. Macam monyet. Tengok apa dalam. Sabar. Jangan whistle lah. Sumpah. Memang. Terwisel. Ya betul. Pasal kalau wisel.
Itu lah gitu. Ni. Nak buang asap. Ha? Nak buang ah. Nak. Pergi dalam sekarang. Tak nak. Macam seram macam tak. Cantik pun pokok ni. Ya bro. Dia tahu lah, dia dengar kat belakang. Burung aku tak naik. Dia ketawa. Ya maksud rajin. Ada adik. Benda ketawa. Kenapa? Kenapa maksud? Nah, kau dah meninggal. Sekarang kau pergi balik. Aku nak tengok. Adik. Hadirkan diri kau. Adik. Masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk, masuk. Eh, tak. Blur ke? Dia kat belakang, ya. Syuk. Ya maksud rajin. Kat belakang je. Hadir kau. Anjing. Sini lah. Pun ada bunyi ya. Anjing lah. Sini ada anjing bunyi. Jaga ya. Yang bunuh apa? Kena stand by. We need to protect our mission. Okay. Kau tengah sekarang? Torchlight dulu. Blur. Tahu blur. Tak tahu kenapa blur. Connection sini rabak lah guys. Tadi bunyi bunyi tak ketawa tahu. Dia ada sana. Tadi sana bunyi ketawa suara perempuan. Mak kau. Sang mak aku. Dulu kan ni tempat lama kan. Oh ya. Dan dalam keluar. Keluar. Dalam. Bebek ya. Orang di depannya guys. Eh kata. Jalan ada kata. Ya kan. Ya. Atau aku terpijak je, amak. Pijak ambenya termasak. Tak amolah. Kesian cut. Asal beli tadi tak tahu kenapa beli. Tadi nak zoom in pun beli. Susah. Sorry for the blur ya guys. Can speak English, can? Be careful, heavy vehicle. We will. Because I'm recommend. Okay. Kita, we speak both ah, both language. Apa tu? What is that? Kereta. Dalam eh. Okay. Itu polis ke apa tu? Bebek eh. Itu ke bibi kan? Lagi. Motor polis. Dengan tarik. Tarik orang tu. Oh ada Ami eh. Kau Ami lah bang. Hmm?
Masih boleh. Lokok is life, hashtag. No, food is bae. Cek gitu. Macam kambing duduk belakang. Sekejap guys. Pak, depan tu boleh masuk tak? Tarik lah. Sure. Ini bukan cakap yang tu tau. Jadi dia jadi apa, zombie apocalypse eh? Okay, noted. Batu. It belongs to the army. Asal jaga belum buat. Ni Olympic Road masuk dalam tapi dah tutup dah. Jaga-jaga. Take a big step like this. Berapa dulu je? 9. Okey ke tu? Okey. Oh my god, malunya saya. Tadi sengaja je slide. Hari ni Olin tu parut dah tutup. Kenapa tutup ni? It belongs to the army now. What they do tu? Mereka ni nak berapa tu? Army vehicle. Awak sih. Wow. Dia cakap, Abang Ami. Abang Ami. Jangan jaga lubang. Tak menjadi macam aku. Ah, kata. Rasa malu, lobang. Tak mau malu lah. Eh, siapa tak malu? Lobang. Aku ni jatuh tau tak? Tengok, lubang. Lubang. Okay. Lubang. Asal ada lubang. Lubang. You get the point right? Lubang eh? Kau sengaja apa? Sengaja je. Itu lah. Tapi tengok dekat apa tu yang mati tu, tunjukkan ada tempat jauh.
Apa je? Ah, tinggal duduk sini. Boleh. Boleh dulu. Jangan macam. Hai. Nanti diantarkan tu kamera. Okey. Water. Di boleh. Dah flip. Dah. Korang jaga-jaga. Okay. Kiss cakap jaga-jaga. Siapa Kiss? Dia punya girlfriend. Kekele. Tak nampak lah ni. Tak nampak. Kenapa bro? Eh sialah ada lampu pukul boy. Hi guys. Iman kat lah. Assalamualaikum Ustaz Man. Ah, semut. Kau diam lah, girl. Asa cakap, elele, ingat comel ke? Kau diam lah, girl. Pergi lari 3 round. Ha? 3 round. 1, 2, 3. Dah lari dah. Senang kita. Saya pun nak join. Tapi tak boleh masuk. Kau letak sini, aku layan. Okay, boleh. Dah, my English broken lah, bro. Gitu. Kau duduk jalan dulu. Siapa Luda ni? Tiba-tiba aku punya kasut tu masuk lagi ya. Baik. Aku ketahukan je. Ketahukan maksudnya tolong. Charlie Wan lah macam. Charlie Wan? Bukan ke kau Charlie tu? Sama-sama. Aku betulkan kasut sekejap. Jangan boleh bawah ni. Tengok bawah Charlie lah. Jangan tengok depan, tengok bawah je. Okay. Tengok bawah. Lubang besar. Lubang besar. Lubang kecil. Lubang besar. Lubang middle. Haa, saya ingat. Lubang middle. Lubang bidal. Charlie Wan tanya kau macam. Okay lah, not bad lah. Dia kata not bad lah. Gerik juga lah. Ada roadblock eh kat depan. Gerik tapi tak gerik. Kau baca. Mana? Kau buta tu, sini lah. Aku tak dapat. Jangan baca. Eh, jauhnya. Eh, tunggulah. Ada roadblock kat depan. Siapa? Katalah roadblock hatiku sayang. Dan cinta yang bertambah. Diam lah. Lu jalan lu sekarang. Pencinta haiwan. Wow. Connection bad lah. Kena gidik dah sana baru boleh ada connection bagus. We shouldn't bring them then. Macam monyet sah. Macam monyet. Dua tak boleh bertemu lah. Dia seorang cantik. Hai. Memang macam-macam je. Semacam je. Dekat depan kan? Depan. Thank you for the rose. Eh, kita punya achievement dah tu tau. Dah orang dah hantar dah. Dah complete. Dah complete. Orang dah hantar. Sorry, aku tengah braining. My brain tak braining. Yes. Orang hantar apa tu? Cik lemak. Buat hantaran
penguin. Thank you for the follow Batman. Asal Batman dekat dalam live. Batman. Siapa? Batman. Batman. Batman habis tu profile picture lain. Superman. Jalan ni. Ah, jalan takkan terbang. Aku Flash. Terbang kan ni. Fly high. Fly high jugaklah, janganlah cepat. Bagus. Pernah tadi? Tak. Macam ni hari-hari best ya. Kita stop je. Saya rasa tak penat je. Sampai berapa lagi? Ni rasa sebab ni back lah. Dia kasi motivation. Yes. My husband. Itu my husband. Ni tak. I'm looking at this one. Yeah, I'm looking at this one. Tengah tengok map. Roadblock mini road tu kena kepung ke? Kau search Google sekarang. Tidur monyet beti kat depan. Tak tahu diam. Memang tak tahu diam. Semonyet-monyet aku dapat jatuh cinta. In your dreams lah bro. Yes, my dream. Sayang kau bawa masuk. Mereka orang China pun kalau jatuh cinta. Kenapa lah? Sama lah. Orang kata Arbi ya? Ha? Arbi. Arbi ke apa? Babi? Roadblock. Roadblock tak, bukan roadblock. Bukan roadblock. Siap lah, best je. It's not roadblock. Bi. Ada king. Tak lah. Macam kat Malaysia pula dia. 23 orang tengok saya. Alhamdulillah. Apa tak ayu ada ke? Perasan lah tu. Lu perasan lah. Ramai orang tau. Ini tak ada. Ini apa tau. Semua perasan menggoda. Ayu lah ada mesti ramai orang. Betul tak guys? Ayu dan guys. Don't be so the lulu man. Dia punya the lulu punya lah very high. The lulu. Pasal bila buat TikTok aku live. Dia ramai tau. Dia macam you know. Dia macam apa? You know. I don't know. Aku terlalu famous kan. So like iyalah. Perasaan. Boleh tak kau jalan? You guys want to cross over? Jalan Bahar ke? Jalan Bahar ke? Bukan kan? Tak kita. Ambil gambar lah. Ambil gambar kita post. Dekat Instagram. The power of hands in Malaysia. Apa Roblox? Roblox tu game. Okay. Roblox. Dia memang perasan. Follow this line. Dia pun kata kentut kan. Tu dah lain eh. Macam aku jangan. Jangan dia jantan. Dekat datang live dia kentut. Itu dah. Tu aku. Yeah, dia ni play victim. Kau tahu dia ni. Guys, tahu tak? Dia ni kentut dalam lah dia time. Jangan percaya dia. Ini dia punya penipu yang paling besar dalam dunia. Masuk. Golden monkey. Live rabak ah. Lagi je. Eventi tu ada nombor eventi. Nombor tu. Wow. Boleh masukkan dalam movie lah. Nak pergi mana ni? Lagi balik lah. Tak lah. Tengah jalan nak pergi kubur. Nak pergi sembahyang tawajud lah. Tak lah. Nak pergi parah masak yang sekarang. Drone dah tutup. Thank you for the follow, Khairul. Bangun lagi lama. Sudah.
bangunlah di malam tu. Penat lah. Hmm? Penat suruh Daniel pegang pula. Daniel, kau pegang kamera sekarang. Kau pegang pula. Aku juga. Ayu lah ada mesti banyak orang. How you guys feel today? For tonight? Gi sembahyang tajwid eh? Ah, insyaAllah. Bola, bola, bola. Somebody is very angry. Siapa? Bola, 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 bola. Oh, wow, tajunya. Oh, tok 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 tok. Jalan terus in 15 km, turn left. Okay boss, thank you. Tadi kata tak tahu cakap Melayu. Oh, aku rasa aku jangan gini, aku boleh kurus ya. Baik ke? Let's go. Kurus kau? Kurus, kurus. Kurus, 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 kurus. Okay, kau lari depan aku. 3 Cepat, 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 cepat. Motivation, motivation. Okay, kau try. Okay, kau. Kau pergi depan aku. Aduh. Aduh. Ayul ke tu? Oh my, of course. Ayul. Ayul is always here. Ayul sentiasa famous. Eh, tadi bukan korang kat depan aku ke? Satu duduk kat belakang ni. Kita ada magic lah. Okay. Aku kalau jalan gini, aku boleh kurus balik tau. Aku boleh kurus saya jalan gini. Memang kurus pun. Tak, you, you sekarang ni tengah macam macam fit tau, tengah fit tau. Jadi kalau jalan ni, kau kurus balik ni. Aku dah tak apa, aku diet lah. Nanti aku jadi macam daun kering tu. Aku diet. Bukan daun kering lah. Stick man. Stick. Pukul stick. Kau tengok. Ada orang cakap ini ketua omai. Oh, of course. Aku dah cakap. Aku famous. Kau tak percaya? Ha, ya Allah. Yelah, yelah. Apa-apa je lah. Tukar lah, Mat. Okay, okay. 19 orang nampak. Nampak. Aku punya berbual kan. Confirm ramai punya. Kau diam. Bila kau turun, bila kau berbual je dah turun. Kau diam. Ayul who? Ni Kila bastard je. Kila? Asal? Ayul who? Ayul who? Ayul ni, yeah, you're the cousin that you always talk. The one who... Ayul who yang... Ni Ayul yang selalu yang Kila kacau ni kan. Kila selalu kacau Ayul ba? Eh, kak dudunya lah. Kak dudu. Kak dudu. You know Ayul who? Ayul the one who you always disturb one. You always disturb Ayul, right? Tahu ah dudu lah apa otak dia. Oh, this is big. It's so entertaining. Tadi ni nak race, nak race. Tak apa, like pun jadi. Gift tak payah, like pun jadi. Siapa yang mampu kasih gift boleh kasih. Tak mampu tak payah kasih. We just seek for likes. Hello. Hello. Say hi to TP. Hello. Janganlah, aku memang kerja. Tak. Viewer suruh aku cakap hi kat TP. Come on lah, ayu kot. Ayu berani. Hi TP. Ke kuburan. Ya, sih. I'm very friendly. Tengah jalan, dalam perjalanan. Dalam perjalanan, mbak. Ah. Jangan tahu lah ni budak. Why are you doing this?
for our team, sir. We are doing this for fun, entertainment. Shh, we must entertain. We must entertain them, you know. Kau tengok apa kes kecik kau cakap? Apa? Happy eh Ayul, perempuan-perempuan. Kita kena entertain orang. You must understand. You guys from Indonesia? No, we are from Singapore. Berjalan ke Amara Eri. You know Kiss ke Chico, we must entertain them. So like yeah, you must understand that. Busuk. Pekak. Apa nama Charlie eh? Apa benda tu? Apa? Eh, itu ikofer eagle lah, eagle. Oi. Mana ada eagle, mana-mana buta warna hitam siul. Kau tak nampak tadi? Tak kau ajar siah Akila. Eh, tak kerja? Tak. Walah weh. Tengok lah. Akila cakap apa? Dia memang semua makcik nyonya-nyonya dia nak layan. Pala tak ada. Alah. Dengan Mina Chi pun dia jalan lain juga apa? Ni lagi satu. Supportlah sikit, support moral sikit. Memang satu, tak ada dua. Support sikit. Support macam mana? Support macam tak, dia tak berbual dengan perempuan. Oh, terima kasih. Tak, dia tak berbual dengan perempuan. Tapi dia berbual dengan aunty-aunty, nyonya, uncle-uncle. Tak adalah macam gitu, support betul-betul lah. Dia berbual dengan supermodel. Pramugari. Tak ada. Dia berbual dengan Jin lah. Jin, correct. Aku nak tengok kau cakap dengan tu. Boleh, nanti kita jumpa tu kita berbual. Tapi ingat kuburan cakap assalamualaikum Tahu. Assalamualaikum ya al-hal kubur. This Kila tak relax. Biarkanlah. Asalkan dia happy sudah. Asalkan kau bahagia. Gitu, ha gitu. Eh, dia goyang lah. Goyang lah. Macam wee. Mana? Singapore. Bisa. Dia pun tengah training kan? For future army. Reki kan? Ataupun topo. The objective untuk destroy. We are the para team. Para team. Para habis. Para. Today. It's a very horrible day. Sabar je lah. Ah, itulah. Dalam hidup kena sabar kan. Kalau tak je cepat tua kan. Memang kena sabar. Kalau tak sabar terus pergi Sarawak. Kalau tak sabar kena pergi Sarawak ah. Sabah Sarawak. Country. Alamak. S-A-B-A-R. Bukan S-A-B-A-H. Sabar eh. Sabar. Sabar mas. Bukan Sabah. Sabar. Kalau tak sabar cepat mati. Cepat mati ya. Kalau tak sabar cepat mati mas. Bang, motor rosak bang. Ke tengah racing. Testing. Ya, pantat. Kerisauan aku terhadap anak-anak. Kau tenangkanlah jiwa hamba ini, ya Allah. Tenangkanlah jiwaku. Op. Tidak. Penat ke? Tak penat. Happy gila. Happy gila. Happy gila. Happy. Okay, baik. Tengah gila ni. Tak gila? Okay, baik. Gila habis ni. Gila habis eh? Sekejap eh, ada message. Okay, faham. Another road busy sebab Ami tengah training diorang punya vehicle. So like yeah. Nak duduk dulu ke? Duduk. Tak benat, kalau tak benat dia jalan lah. I want to reach the destination as fast as we can. Hantu eh. Orang minyak. Sia-sia ni ya.
Minta boleh tumpang. Kita kalau minta tumpang, kita tak pergi destination kita, kita terus stay je kat dalam je punya vehicle. Oh, thank you for the gift. Julia, Juliana. Terus saja, Mas. Ada satu budak dah pancit dekat depan. Terima kasih MOHD Iman sebab live. Yo, makin banyak. Bosok. Oh, bosok. Bosok. Dan Iman panggil kau. Iman panggil kau. Apa? Kau cakap bodoh ah. Thank you for sharing the live. Iman tanya kenapa slot kau besar? Salah bagi semua. Ini orang kalau tak bermain apa nak gini lah. Lagi tak mengikut lah. Dan Iman suruh aku kacau kau. Penat kan? Penat nak balik tak? Balik. Balik lah. Suruh ditumpang eh. Bapak book grab. Nak? Bayar merajuk tu. Dan Iman suruh kau berbual dengan kita. Dan Iman tanya kenapa kau majuk? Dan yang kali tak mengikut bapa eh. Majuk. Oi. Lelaki pun nak majuk. What is this? Kalang ah perempuan. Kanan ni kat Singapura. Share live. Eh, Allah Akbar. Jatuh sendiri eh. Mama, sini. Mampus pecah aku ni. Jatuh sendiri. Waduh. Okey lagi. Alhamdulillah. Masih jauh lagi ke? Masih jauh lagi ke? Ben. Ni. Mus. Ah, ni dah sampai. Nampak ni Muslim Cemetery. Kalau boleh. Eh, ni bukan. Apa? Seriously. Tak sini. Tak tahu lah. Tapi aku cakap lagi depan. Sini lah. Dah sampai eh. Cek dulu. Solat di masjid. Dah aku apa nak solat bang? Ui. Okay, jom. Let's go. Masuk. Gelap eh guys eh. Masjid. Solat di masjid. Punyalah ramai masjid. Thank you for the GG. GG tu apa? Good game. Untuk sementara. Dah aku berbual penat lah. Kau tengok nanti kalau kau pegang kau tak berbual. Turun view. Pak diam. Kau macam berbual dengan dorang tau. Cuba dulu. Nak cakap apa? Energy. You want energy? What energy? Nak. Gula-gula. Nak. What's that? Nak. Gula-gula. Minum. Tak boleh ya. Minum. Listening to our favorite song. Jangan. Cucuk je. Habiskan eh. Habiskan lah.
Sedap? Tak, sebenarnya tak sedap lah actually. Sekejap eh. Oh, masih full, alhamdulillah. Dah mula ke tak boleh gini ah bila tengah charge. Tak boleh. Tak boleh. Boleh, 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 boleh sini. Gini. Tengah charge. Jahatnya ketawa kau. Sekejap eh. Lagi Muslim ke Chinese? Cik apa bikin? Tolak atas sikit. Nak nak buang. Wow. Tak nak Muslim ke Chinese aku. Korang sabarlah. Sini sini. Sabar sabar aku tengok dalam. I want to see if kiss ke Ciko inside. Ah, kau better tak mau tidur. Kau tidur aku serang rumah kau. Full no real dia. Name please. It's starting soon. Of course it's starting soon. Sekejap korang nak tengok benda? Tak nak update. Macam aku nak on? Sini Allah. Ni buruk saya muka. Tahu tak apa? Itu. Of course. Nak apa ni nak buka ni? Ha, nah. Buka ni. Dia buka gini. Jangan buka dulu. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Kau tu kau. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man zal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi iznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh. Wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim. Bismillahirrahmanirrahim. La ya'lamu ma asmihi syai'un fil ardhi wa la fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hufayyahu kana. Yusabbahu fa'anzalna. Ya hufayyahu kana. Yusabbahu fa'anzalna. Ya hufayyahu kana. Yusabbahu fa'anzalna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Salamun ala Nuhin fil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kaki kanan. Kenapa nak nukan bapa yang besar punya? Daniel. Dia buka mata ketiga. Kamu. Eh, cik. Kamu tu tunggu payu tu. Eh, cik nak buka yang besarnya? Ini dah besar. Sekejap. Buka kanan dia ni. Ha? Hmm. Mana? Sekejap eh. Bapa. Eh, jangan-jangan depan. Itu takkan jalan belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Daniel. Tengok ada orang komen. Apa? Apa? Nak cakap apa? WhatsApp baru tak nampak. Sabar. Dan apa kat mana? Tengok depan tadi. Tak nampak pun. Tapi tapi rasa error lah tadi. Kenapa? I think it was error. Satu orang jaga belakang. Satu dua orang jaga depan. Ini jaga belakang. Siti, ni apa, support tengah-tengah eh. Sekejap, sekejap, belakang. Eh, sekejap, sekejap. Belakang kan? Tak. Korang, korang dari sini, sini. Ha? Ha? Kiri kanan. Kanan, aku depan. Tak, bukan. Sini, sini. Okey, kau sana. Ha. Bukan arrow at the side. Tak nampak lah. Eh, Dan. Sini sikit. Sini sikit.
Ya bro. Eh, tak nampak ah. Atas. Lampu kecil. Lampu eh? Hmm. Save battery. Kenapa? Wet. Jangan-jangan dekat ni. Wet. Lampu besar bukan dengan saya ya. Lampu besar di orang depan ini. Kalau korang nampak apa-apa je, korang just screenshot. Pelan-pelan. Hati-hati kawan. InsyaAllah. Nanti kita start satu tempat kan? Buat apa? Untuk cakap. Eh? Mm-mm. Nak jalan pelan-pelan ke? Ya, pelan-pelan jalan. Jangan laju sangat. Aku tengah pointing kan depan ni. Dia tak boleh jalan lah. Is it the other side? Boleh. This side lah, this side, this side. Boleh jalan. Tak boleh? Ah, tak boleh lah. Ni. Nampak ni? Itu tak boleh masuk sini. Pasal kita dah tahu kalau masuk. Masuk mana? Dia pergi check dulu. Jap. Together. Don't. Tengah. Okay. Tak nampak ah. Tak nampak. Jom kau buat tak nampak. Melayang aku jalan. Jaga-jaga ada ular. Ular? Siapa cakap? Comment. Oh, awak bukan yang cakap tapi ada ular. Tak. Ular aku melawut pula. Lah. No way. Kata mai. Jap. Apa? Bukan jap. Nak bersin. Mama awal till 3 AM. Yes. Eh, binatang lah. Ada binatang. Kau sini kau. Come here. Dari seluruh lakang depan. Nak save bateri lah. Okay. Aku jantai lampu. Macam kau. Hey. Gurau. Just take that joke dulu. Definition dah datang dah. Okay. Dah record? Tu ada. Tu jaga. Dia kata apa? Bukan ular je, babi hutan pun ada. Babi hutan? Babi hutan low chance lah, low chance. Ada lampu ke? Ada lampu ke? Ada. Macam tak ada je. Sekejap kan guys. Kita tak boleh masuk dalam tau. Yes. Tapi kau tetap tu. Jadi kita nak bikin lah kering. Lebih baik eh jalan. Tak nampak sih.
You use the big one, right? You nak buat dek dah sini? Dek dah kubur ni. Weh, dia ni. Eh, siapa ni? Eh, tu. Itu kek Wan. Tengok depan. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekejap eh. Eh, sekejap weh. Pimpin tangan aku. Nampak aiskrim. Hmm. Kain lah. Sama je lah. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Jangan masuk dalam tu. Jangan tahu aku buat kucing. Lah. Ini je. Ni kubur lama eh? Ini kubur lama. Bukan baru eh? Bukan. Baru ni kat dalam. Oh, faham, faham. Dia main pijak. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Pen pelan-pelan eh. Pegang engkau sebelah kanan. Siapa? Muhammad Rasulullah. Mana? Tak nak. Tadi macam ada orang kat sini. Cak bapa tu. Tadi macam ada orang kat sini. Tak nak, suruh situ tadi. Tapi dia bukan. Diam. Ah, apa? Ya Allah, apa yang kau buat kat sini, cing? Ke sini, tu kubur orang tu. Sini. Sini. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Assalamualaikum, cing. Lampu aku ada tak tadi? Ada. Buka kan? Safe lah, safe. Rasa dah habis lah. Tak lah. Tak, sebab dia duduk sendiri. Ha, macam dia lah. Takkan ada batu nisan tinggi eh? Mana? Tu. Eh. Jajak. Takkan tu batu nisan tinggi eh? Dekat Lizuma, alamak. Dekat Lizuma. Eh. Takkan batu nisan tinggi sangat? Sabar. Give me a capture. Apa tu korang? Itu batu nisan ke bukan tu? Takkanlah tinggi macam itu batu nisan. La ilaha illallah. Masuk dalam ke? Jangan masuk dalam tempat kubur. Orang tengah rehat. Mana? Tu ni benda tu. Mana ada batu nisan tinggi macam itu? Ya. Ada tali atas. Ada tali atas kan guys? Ha. Kalau tali atas bilang please. Contoh cik itu ada kan? Nampak. Ha. Aku nampak. Mana? Kalau ada tali atas please komen. Aku nampak ada tali atas. Ha. Ada tali atas. Abang Poch. Tu ke? Nampak. Oh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Betul. Orang kata yes. Nah, itulah dia. Macam dia dekat sini. Patut dia tak boleh ada kat sini. Ini tempat rehat orang kan. Tak apa kita. Ini kucing tu bukan ni. Ini kucing. Tak tu tu. Eh, hilang. Eh. Ada dua kan. Oh. Hilang ah. Jom. Eh, kucing. Steady je kau. Tak. Biarkan dia. Aku rasa dia memang dah biasa kat sini. Dia penjaga, dia penjaga. Tak, I think dia dah biasa. Kan? Depan. Oi. Tak boleh masuk. Masuk sini pathway. Tahu tapi. Tak mau. Lagi bahaya. Pula. Belakang pun jaga-jaga. Luas, jangan takut. Ini orang tadi kan? Yep. Now I cannot see because the light is too small lah. Light besar bos ambil. Bos pakai. Nak lagi satu. Okay. Tapi nak lagi satu tak? Yang mana tu sama ke lain? Sama. Yang besar ni yang berat. Ni ya. Yang satu macam ni. Blur. Oh. Eh, macam orang siap. Ada pusat.
Itu dia ada bayangan eh. Blur lah. Tak boleh lah. Assalamualaikum. Masuk lah. Alhamdulillah. Kamu masih kita kat luar je. Okay. Respect lah. Respect. Go in see. We cannot go in. You need to respect. Maybe later we go in. Not now. Yeah. What time is it? Now it's 2:09. Okay. Assalamualaikum. Ahlan kubur. Tadi aku bawa yang besar tu. Ni kubur lama eh guys. Ni kubur lama eh. Boleh nampak dia punya design eh. Kalau kubur baru tak macam ni eh. Siapa tu? Sekejap. Ada orang kat sebelah. Mana? What is that? Nope, there's not. Okay. Thank you for the roses. Tempat sini gelap oh. So kalau tak nampak minta maaf. Sampai dulu. Eh, apa kau buat kat sini? Tunggu. Sini jom. Duduk. Dia kata sini ada pakcik. Dia komen ada pakcik. Memang ada. Kubur lama memang ada duk. Bukan orang kan? Bukan lah. Pakcik tu apa? Pakcik. Dia macam pakcik. Apa tau pakcik tu angka. Tapi kata bukan orang. Dia tengah duduk zikir. Dia kata dia tengah duduk zikir. Ha, pakcik apa duduk zikir malam-malam pagi-pagi buta ni? Ya Allah. Jom. Eh, yeah. Kau luda. Kau luda. Kau nampak orang isteri ni kat dah? Yap. Malam-malam bapa buat sedih tu. Dia kena buat. Allah sayang diorang lah. Tu boleh jalan ke tak? Assalamualaikum. Ya ahlal kubur. Ih, blok baru ya. Tak tahu gua. I just follow the boss. Tengok sayur je. Ha? Mm-mm. Tengok sayur je. Bagaimana dia orang punya family punya perasaan? Betullah. Adik tengok macam ini kan. It feels like I can feel their pain. Macam kat tepi surau yang daruk. Robi tu apa? Oh, Robo. Ni kat surau lah. Ni kubur. Terkejut aku fikir. Straight ke kiri? Straight lah. Saya sini. Ada orang risau dengan keselamatan korang. Kau nak kena jaga korang tu. Bukan robot ni, kubur. Dia kata ada orang kat apa, macam kat tepi surau yang ada robot. Nampak tak? Nampak. You go in front or what? Satu orang jaga belakang. Kena jaga belakang. I shine the lights eh. Kau show tak show nak jalan belakang? I shine the lights eh. Ah, okay. Korang guys stay close. Eh. G2 kata stay close. Siapa G2? G2 siapa? Gila. G apa yang G? Yes. What to do? What do you call to block people in red sleeping bag? Kit Kat. Okay. Benda. Alhamdulillah. Can you investigate? You cannot go that side because it's
apa, we to respect. Berapa? Apa? Pondok ni. Pondok-pondok ni. Ni. Abang. Aku macam mana pergi je tempat ni. Memang aku pergi. Kata nak jaga belakang ni. Ampun, tak pernah. Kau banyak ke belakang? Tak, si dia ni. Okey lah. Assalamualaikum. Woi. Jangan makan. Stay close lah. You want this one? Sometimes. I don't understand. Ingat tau, kau adik aku. Sebagai kakak pun kena jaga kau, faham? Weh, dekat sikit jangan lonjong tau. Assalamualaikum. What do you call one black guy in black sleeping bag? Dadah lah tu. Nak cari yang tu, bukan nak cari. Ini nak tengok ni, jok. Yes, nanti here kan. Assalamualaikum. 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 Assalamualaikum ya ahlal kubur. Blur ah. Ada connection ke tak? Ada tapi blur. Aku save jelah ni bateri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghaasikin idza waqab. Wa min syarri nafasati fil 'uqad. Wa min syarri haasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas, ilahin nas, min syaril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Ya Allah. Dengar. Kat sini, kat sini. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Live. Ni kubur baru jadi ke? Jadi tak apa-apa. Ini kubur lama lah. Ini apa ke? Ini? Tu kat tembok tu. Do not abandon your pets. Apa tu nak abandon? When you bring your pets, man, sampai. Kubur lama kat sebelah belakang. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Tengok. Tadi ada orang cakap. Jangan dikacau yang sedang tidur. Tak kacau pun, kita habis bacakan ya. Doa. Dah tak ada ke. Apa? Tak ada. Tak ada kerja pergi kubur malam-malam. Habis. Siapa tu? Tak tahu ah. Mariam apa entah tak tahulah. Mariam. Ya sudah ada siapa ni Bomo Destiny kerja bodoh dekat reply. Tak apa kerja bodoh pun tak apa. Tapi kalau kerja bodoh pun kau orang tengok juga apa? Keluar dari kubur tu belok kiri. Keluar dari kubur belok kiri.
Ni kili pula kiri. Jam apa yang kau jam? Apa jam? Kemarin Cik Dian ada? Ha? Ha? Kemarin Cik Dian ada? No lah. She probably got her profile picture at. Kita kat kawasan perkuburan. Belum lagi. Sebab kita baru masuk. Kita tak kacau eh. Kita tengah sedang melawat apa? Blur lah. Salam best lah. You all join. You all cannot join. Ada orang tanya, salam. Best lah, you all. Can I join? Join je lah. Are you scared? I don't know. Alamak. Berapa kali? Boleh pasang lagi tak? Longgar lah. Tadi aku nampak kena merah. Longgar. Longgar? Mana ada longgar? Pegang jap. Dia aku nampak. Pegang jap. Dah longgar, dah lohe. Mm-mm. Dah pecah siap ni. Dah pecah? Haa. Tengok. Benda pecah. Yang holder ni. Dia kena beli baru lah. Tak ada lah, boblok kan? Haa. Kumpul lama lagi seram and aku kong. Kau pernah nampak benda dekat kubur lama. Kita dengar. Tapi kita tak nampak. Kita dengar tapi kita tak kacau. Hello. Jangan nampak. Baik-baik jalan tengok bawah. Kita pernah treasure. Apa? Treasure sula. Katal. You guys want to go off of this place? Anything. Belum lagi. Itu lupa panggil dia. Apa? Itu lupa panggil dia. Orang tengah tidur takkan nak panggil. Tak, respect lah. Hai. Jangan apa orang-orang adik. Yang penting korang datang Muzira dengan plus. Tak ada orang semua haters. Malas nak layan. Blok sudah. Blue lah. Nampak tak ke blue? Aku bukan hater, tak cakap ke. Blue eh korang. Siapa? Eh korang kalau blue, komen please. Dah lah lampu kecil. Hai. Hati-hati ada kobra. Nampak kecil je. Nak nampak apa? Korang jaga-jaga tengok bawah juga tau. Tak boleh nak panggil lah. Ah, respect lah sikit. Gila. Kau buat okey kan? Haa, kat sini. Lampu kemput. Aduh, aku rasa genci. Asalnya lampu ni bukan terang sangat. Tinggal 3 bar je. Left 3 bar, the light. Connection sini rubber. Thank you.
No, tak boleh. Tak boleh. Tak boleh buka flash lah iPhone. Tak naik-naik. Macam ni, buat? Ya? Apa je? Orang-orang dah komen je. Dah komen apa? Keluar. Komen apa? Jangan kacau orang tengah tidur. Dia jom. Kacau kita melawat. Kita komen. Beramah jangan lupa ya, angkat. Adik, Well, let's go. Apa tu? Apa? Daun. Daun lah. Let's go. Oi, cepatlah. Jangan tertinggalkan apa-apa eh. Aku adik selalu mana tu dik. Mana ni sis? Gelap lah kan? Kat gubur, gubur lama. Nak solo. Tapi lampu, lampu kecil. Tinggal 3 bar. Sekejap. Diorang komen. Apa? Apa? Adik sulung mana tu dik? Cakap. Azuran cakap apa? Mana ni sis? Gelap lah. Gubur, gubur. Gubur, gubur lama. Kadang-kadang ada orang tidur dulu di shelter mereka membersih kubur. Ya. Assalamualaikum. Aku tak tahu. Buat first time pergi kubur. Tengah aku. Jawab balik. Ya, kita tahu. Kan? Maaf ganggu. Maaf ganggu. Kita cuma melawat je. Maaf ya. Gimana? Sini sana. Jauh dia. Apa? Itu tiang lah. Tiang ke? I cannot see. Dalam left tak nampak. Gelap kan? Haa, gelap. Tentang gini kita boleh balik ke? Tak ada kan? Balik. Alhamdulillah. Tiba-tiba kita explore tempat lain eh. Next. Next time bring more light lah. Mereka bukan siapa, siapa mereka? Kita ke? Apa dia? Tak tahu ada orang komen mereka bukan orang sini. Siapa mereka? Suruh orang cakap next time bring more light. Nanti lah. Next time we bring spotlight. Aku beli yang besar-besar ni. Nampak semua. Cuba. I want to see ghost. Dia kata dia nak tengok, nak tengok hantu. But the thing is that ghost never come out now. They never come out. That's the thing. Nak pergi tempat lain. Tak lain kat mana? Depan ke? Yang tadi yang kita, sebelum kita masuk tu. Cing ada cing. Cing. Lagi kot. Tu kan. Tu dia ke? Dia kena nampak mata. Nah, tak. I can't touch so weird. I don't know lah. I don't know why. Pembersih kubur. Orang cakap pembersih kubur tidur kat shelter sini. Di shelter. Lah aku fikir tu itu batu kucing. Salah rupanya. Itu mana?
Dah masuk dalam kot. Tak dah. Bantuan kau kucing eh? Belum. Jom. Oh ya, dah nak habis. Tinggal dua bar dah. Kita balik dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa? Hmm? Bateri tak naik-naik. Tak naik tak apa. Itu untuk apa? Huh? Phone eh? Huh? Apa lah. Janji dia sustain. So tenang and mengingatkan kematian sis. Oi, ni lah kena. Ah, kau tripping ba? I think I heard something. Yeah. What did you guys heard? Apa ke kan? Ha. Dia dengar orang cakap tunggu. Tunggu apa? Ha? Kau dengar orang cakap tunggu? Siapa? Cek eh, sorry gelap. Okay. Tunggu. Tunggu. Tapi aku dengan papa dengar. Ha. Kan? Ha. Aku tak dengar apa-apa pun. Dengar aku. Tapi aku dengar kalau lelaki. Aku rasa ini lebih kurik. Itu jin aku. Itu jin. Cakap apa? Tapi ada orang cakap tunggu. Tunggu aku tunggu apa? Tak tahu. Ha, ini pun kena cakap tunggu. Ha? Dalam phone tak nampak. Lepas mata. Nampak. Flash terang terang. So, anything just, you guys just stay tuned to our next paranormal is on this coming Friday. We won't tell the location. It's a secret lah. So, kat mana ni? Kubur. Kubur. Siapa ni? Kubur. Tu ni. Nunggu main apa? Tu. Dekat ni ni. Okay, ni dekat Singapura. Dia orang tanya. Dekat dekat Singapura tu. Ni kata apa? So you have a spirit box. I don't have. Dengar suara. Me. Gain high pitch. Tadi. Ya ke? Tak dengar apa? Aku busy berbual. Tak apa. Nanti boleh save beat apa live ni. Mengaum. Ah ha, tadi dia orang pun cakap kat belakang sana dengar. Sorry ya guys. Sini tempat gelap sangat. Susah nak nampak. It's okay, take care. Will do. Ini sejuk eh? Yep. Baik sih. Kan? Tenang eh, Pa? Ha. So peaceful. Kalau ada aku dulu je. I love it, man. Acting lah. Tak. Benda tu lah. Maybe dia cakap tunggu. Benda kopi? Kau belanja ke? Nak nak balik ke dia? Tak tahu. Kita ikut bos je. Dia jalan, kita pun jalan. Turun kat belakang sana. Nampak bulan.
Pak Yana. Okay, semua I sleep first, take care. Okay, selamat malam. Good night. Take care. Dah pukul 2:34. Thank you for the gift. Alpha. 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 Jap. Sini. Dia ni main jalan je. Kau okey tak? Tak tahu, saya pun tak tahu. Okay, kita continue guys. Thank you for the rose. Kat mana ni? Kat Singapura? Tak mul lah. Kalau atas kena call duit jawab Singapura. Kenapa? Apa kau cakap? Tak mul. Buka apa? Mata ketiga? Bukan lah. Habis? Baca-bacaan. Sorry. Ay. Aku nak tengok fish sambil makan kek. Bukankah kita jalan tempat sama? Tak eh? Tak. Sekarang kita jalan inline ke apa? Tak apa. Janji kita dekat. Tak, buka tu. Buka untuk panggil dia. Nampak tak? Safe. Orang komplain tak nampak. Oh. Dah. Dah, sama je aku tu. Slow. I close this one. Yes. Jom. Eh, apa tu? Biarkan je. Orang kerja eh? Tadi masuk sini eh. Tak boleh eh? Ini mana ni? Labu-labu punya kot datang ni. Kau pakai lampu yang ringan tu eh? Oh. Saya pergi Chinese Grave. Kita jalan apa long way sih? Chinese Cemetery. Yes. Jom masuk. We are on the way to the Chinese Cemetery. Yes, Chinese Cemetery. Ada orang nak grab ni. Nak buka sini apa? Dia. Masuk dalam lagi. Oh, dalam lagi. Dekat sini. Tengah. Kan. Dekat situ. Orang nak jauh-jauh buat apa? Tak. Okay. Sini sudah. Sini. Sini je. Dan. Nak jauh-jauh buat apa sini boleh tak nak? Sini je. Sebab aku diri. Nampak. Nampak ni dot. Tak nampak. Nah ni kat sini. Cok lah black thing. Dah. Duduk lah. Jom eh. Balik cuci juga tu lah. Bukan tidur kat ni. Dan. Khabar. Okay. Kenapa? Kos. Liver aku ada problem. Ha? Liver ada problem. Kau ni lah. Red Bull. Apa ni kau? Lampu please. Sekejap je. Jiwa ku mahu. Kenapa tak ada lampu dulu yang cahaya okay. Bagi dekat TikTok. Ada lagi. Okay, bagus lah. Orang tanya kenapa tak ada lampu solo yang cahaya wider kat TikTok. Ada ke? Sendling ah. Sendling. Sendling. Ah, sendling. Send the link after that then we do. Yeah. Go and buy. Apa kau nak kita beli. Kat depan situ. Jauhnya. Ada. Where are we going inside? Ah? Are we going inside? No. Where? There. No. No. Then what are you doing? Then apa kita bakar kat sini? Boy. Aku tak faham. Cantik ya. Lampu please. Wow. Nasi. Tengoklah dia tengah makan. Wait, tengok. Oh.
Okay. Kalau tak keluar kan, aku tak tahu apa nak cakap lagi. Makan. Satu je. Ambil lah, ni ada bagi. Oh, kalau kau tak nak, aku makan semua. Ha, makan lah. Ah, okay, all the best. I want to rest. Dah. Okay, go rest. Cookies kan? Tanya Siti lah kalau dia nak makan. Tak nak. Nanti Hafiz nak pergi toilet tak nak? Eh? Aku nanti Hafiz confirm nak pergi toilet ke? Asal pula? Ambil tak? Belum lagi. Tak sebab. Aku nak pergi je. Hmm. Dah habis lah. Tutup lah. Tutup. Safe, safe, safe. Cuba otak kalau dah satu bar. Safe je. Ini tinggal apa? Ini tinggal satu bar saja. Safe. Dah siapa? Lampu tak ada. Mukbang. Okay, kita tadi baru keluar daripada Pusara Aman. Sekarang tengah on the way nak keluar lah. Okay. Cuma saya dengan tim production, Seram Gila Production, kecewa, very very disappointed today. But cuma dapat satu je. Satu je entity, iaitu gula-gula. Kalau orang boleh panggil pocong. Yang lain semua tak nampak lah. Sekarang dah pukul 3 lebih pagi. Give up lah, give up. So mungkin dekat lain tempat entity boleh nampak banyak lah. Okay, kita jumpa lagi di lain masa. Next time and the next paranormal activity with Seram Gila Productions. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye guys.
nanti. Datang lagi.